Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua yang sentiasa sudi dan menanti-nanti akan cerita selanjutnya daripada channel Kisah Pengalaman Seramku ini. Alhamdulillah, saya mendoakan kepada semua anda yang sudi menonton, subscribe, like and share dan komen. Saya mendoakan semua anda semua selamat dan terhindar daripada gangguan makhluk halus, daripada jin ataupun syaitan. Ya, kemudian saya mendoakan anda semua murah rezeki, panjang umur dan terhindar daripada segala penyakit-penyakit yang berbahaya dan penyakit-penyakit yang berjangkit. Alhamdulillah, terima kasih. Ya, terlebih dahulu seperti biasa saya mohon kepada para penonton semua dengan rendah diri, saya memohon bantulah saya untuk mengembangkan channel ini, channel yang kecil ini, ya, dengan cara yang mudah dan senang, gratis, iaitu dengan cara subscribe, like and share dan komenlah, komen-komen yang membina, yang dapat memperbaiki mutu channel ini ataupun cara saya bercakap dan sebagainya. Sekiranya anda ada pengalaman seram yang ingin dikongsikan kepada khalayak umum, maka silalah hantar ke email saya. Email saya yang tertera seperti di atas, iaitu ahmadbenar88@gmail.com. ahmadbenar88@gmail.com. Alhamdulillah. Kali ini saya akan ceritakan kisah pengalaman seramku. Kisah pengalaman saya sendiri, ya. Kisah pengalaman saya sendiri ini iaitu saya pernah dahulu mengikuti ahli perawat ruqyah yang datang merawat kepada pesakit yang terkena gangguan makhluk halus. Untuk selanjutnya selepas ini. Kisah Pengalaman Seramku. Okey, bertemu kembali. Selanjutnya, mungkin teman-teman para penonton anda semua sudah tidak tidak mau berlama-lama, ya. Tidak mau berlama-lama, saya teruskan cerita ini. Kisah ini berlaku pada tahun 2001, ya. 2001 bagaimana? 2001. Sekarang 2022. Berapa tahun tu? Lebih kurang 21 tahun ya. Kalau salah, tolong beritahu di ruang komen, ya. Iaitu dulu saya pernah ikut dengan 4 orang sahabat saya juga, ya. Ketika itu saya berada di negeri Perak kerana urusan kerja. Jadi urusan kerja yang kena penyakit ini adalah sahabat saya satu kerja ketika itu. Jadi sebab itulah saya ikut rombongan ini datang, kerana isterinya telefon saya bahawa dia minta tolong tengok-tengokkan suaminya di dalam rumah. Di dalam rumah lah. Jadi bila sudah berlaku begitu, maka saya pun datanglah ke rumah itu bersendirian. Ketika saya datang ke rumah itu bersendirian, pendek ceritanya, ya. Pendek cerita, maka perawat yang 4 orang laki-laki ini pun telah sampai. Kebetulan serentak kami sampai. Alhamdulillah lah. Jadi sekurang-kurangnya saya dapat melihat bagaimana proses rawatan ruqyah gangguan makhluk halus itu. Saya sempat melihat. Maka kami pun dipersilakan masuk, ya. Tetapi sebelum itu telah terlihat si suami ini duduk di ruang tamu, di penjuru ruang tamu itu dalam keadaan duduk bersila. Duduk bersila pula bukan bersila biasa. Duduk bersila seperti ala-ala pendekar. Tahu ala pendekar, kaki bersilang tapi duduk ala pendekar, dengan tangannya di atas lutut, kemudian matanya merah menyala. Kami pun takut. Saya bulu rumah saya meremang, bangun. Seram sejuk datang, tiba-tiba masuk ke pintu itu, beri salam dah masuk, terasa seram sejuk. Dan yang paling mengejutkan, ketika perawat itu masuk dalam rumah itu melalui pintu itu, terdengar suara dari dalam, suara yang garau, suara yang menyeramkan juga lah. Suara dari mana? Suara dari laki-laki ini. Apa dia kata? Siapa kamu? Dia kata itu. Saya pun dengan suara yang garau.
Keluar kamu dari sini. Keluar kamu. Saya waktu itu macam nak mundur, tapi nasib baik ada 4 orang yang ahli ruqyah masuk. Saya pun jadi beranilah. Andai kata seseorang, mungkin saya lari terus. Sebab suaminya ni, ya, sahabat saya ni besar badannya. Besar badannya. Jadi bila saya masuk dan yang tukang rawat 4 orang ni masuk, mereka pun, tapi mereka biasa sebab mereka tukang rawat. Jadi mereka steady lah. Saya yang takut. Maka saya pun duduk penjuru bertentangan. Si laki-laki ini duduk di penjuru ruang tamu di sebelah sana, saya di sebelah sini bertentangan. Adapun perawat ini di tengah-tengah ruang tamu. Maka sebelum kami buat rawatan, dalam keadaan laki-laki itu macam marah, kami jumpa isteri sahabat saya ini dan juga perawat 4 orang itu pun jumpa, bersembang lah. Dia kata, apa punca ini? Kenapa jadi begini? Dia kata, begini Ustaz. Dia kata, isterinya itu, isteri sahabatnya berbahasakan Ustaz kepada peruqyah 4 orang tu. Dia kata, saya dah panggil doktor. Doktor? Mana doktor? Kata Ustaz tu. Ada di dapur bersembunyi. Panggil sini. Maka doktor pun datang. Dia kata, minta maaf lah Ustaz. Kenapa? Saya datang tadi, suaminya ni tengah baring. Dia tengah baring di ruang tamu. Di tempat pembaringan tu ada tilam nipis dan bantal lah. Jadi istrinya panggil saya ingatkan ini pesakit ataupun penyakit biasa. Tapi start saya mula mencek penyakit, terus dia jadi terus jadi garau suara, duduk bersila ala pendekar. Jadi saya takut, saya suruh istrinya cari orang yang pandai buat rawatan ruqyah. Itu sebab kami panggil Ustaz. Aduh, saya pun dengar cerita tu, saya pun naik seram. Jadi kata Ustaz tu, doktor tak balik. Dia kata, saya tak nak balik sebab saya nak tengok proses rawatan ni. Lagipun saya takut lalu depan pintu tu. Sebab saya yang mulakan tadi, dia menjadi begini. Doktor tu serba salah. Doktor jadi serba salah. Tak apalah, kata Ustaz tu, kalau boleh kita mulakanlah, ya. Minta semua bertenang, jangan kecoh, ya. InsyaAllah, mudah-mudahan dengan izin Allah, dia kata, sembuhlah suami engkau ni, dia kata kepada isterinya. Saya pun ikut melihat dan saya duduk di penjuru rumah tu, ya. Sedangkan doktor ni pula duduk di ruangan menuju ke dapur. Kena takut, doktor ni takut sangat, ya. Maka dimulakanlah rawatan itu. Bila dimulakan rawatan, ustaz tu membaca sesuatu daripada ayat suci Al-Quran yang saya dengar lah, tapi saya tak tahu ayat apa. Dia ambilnya kapur ataupun cok yang buat menulis papan hitam tu, kan, di sekolah. Dia buat lingkaran pusing, lingkaran bulatan di tempat duduk laki-laki itu. Makin laki-laki itu marah, suaranya garau, menjerit, teriak seperti orang kena histeria. Kemudian bukan sekat itu, laki-laki itu datang, ya, apa yang dia nampak yang dapat dicapai oleh tangannya, dia pecahkan. Jadi yang berhampiran dengan dia, dengan bulatan itu, bulatan kapur itu yang berhampiran dekat dengan laki-laki duduk adalah TV. Dihentamnya di pecah TV. Hebat. Pecah TV itu. Kemudian dia hentamnya lagi almari cermin yang berdekatan dengan tempat duduk, pecah juga. Saya makin takut. Isterinya menjerit takut. Yang doktor tu lagilah, ya, doktor tu lagilah memerhati dia, macam apa istilahnya, daripada jauh sajalah melihat ya. Begitu. Seperti melihat, mengintai penjahat lah, begitu. Takut sangat dia. Maka saya nampak laki-laki ni ingin memukul ustaz yang 4 orang ni, tapi tangannya tak sampai kerana dah lingkari oleh bulatan tadi, kapur, ya. Kemudian dia menendang pun tak sampai. Dia tendang kawasan tu, dia tak boleh keluar daripada lingkaran kapur tadi, lingkaran bulatan itu. Laki-laki itu tak boleh keluar. Makin dia marah, makin suaranya garau. Aduh, saya pun takut. Garau suara, makin marah. Makin dia marah. Macam-macam silat saya nampak lah. Bunga-bunga silat dia keluarkan. Saya pun tak tahulah. Tapi kata ustaz tu, silat siam lah. Silat kung fu Bruce Lee lah. Macam-macam lah keluar.
Jangan nak lawan. Jadi ustaz ni pun baca Quran masih belum baik lagi, masih belum selesai lagi. Taklud lagi lah. Maka terakhir sekali kata ustaz tu gini, kita serang dia dengan kalimah-kalimah Allah, ya, dengan ayat-ayat suci Al-Quran, ya. Maka mereka pun para perawat ni, ustaz-ustaz ni pun jurus macam sini nampak macam ginilah tangannya, empat tu, ya. Serentak mereka pun bertakbir, Allahu Akbar. Begitu Allahu Akbar, terus laki-laki yang tengah berdiri itu terduduk. Tapi masih duduk pendekar lagi. Artinya belum kalah lah. Cuma dia tadi berdiri, terduduk. Duduk pendekar dengan menengus suaranya dan matanya merah, memandang ke kanan, memandang ke kiri, memandang ke kanan, memandang ke kiri. Macam marah sangatlah. Maka mereka baca lagi ayat suci Al-Quran. Saya tengok dengan suara yang kuat dan nyaring ustaz-ustaz tu baca. Maka akhirnya lemahlah laki-laki, lemah, pelan-pelan lemah. Lantas ustaz itu terus menepuk belakangnya. Saya tidak tahu apa dibaca, tepuk belakang, tapi saya dengar macam ada ayat Quran lah, tepuk belakang. Kemudian laki-laki diimun lemah dan terus muntah. Musa dan ustaz tu panggil isterinya untuk sediakan baldi untuk menadam muntah ini. Muntah, keluar muntah, kemudian pingsan terus. Saya kata, saya jadi tambah risaulah, kenapa pingsan? Kata ustaz ni sabar, dia pingsan sekejap saja sebab tadi makhluk yang mengganggunya itu telah pun lari. Ya, telah pun lari keluar dari badannya. Jadi sekarang dia dalam keadaan tak sedar, ya. Kemudian si ustaz ni tanya pada isterinya, dia kata, suami kamu ni apa amalannya? Kata isterinya, tak ada amalannya ustaz, cuma dia ni belajar silat, tapi ada silat ni tak habis lagi. Kemudian ada jampi-jampi yang dia selalu baca. Dia tak habislah, maksudnya dia belajar ilmu silat tu tak habis lagi. Dan dia kata ada jampi-jampi pelik yang dia selalu baca. Oh, kata ustaz, mungkin itulah puncanya, ya. Itulah puncanya suami awak ni jadi begini, ya. Kerana mungkin dia mengamalkan ilmu yang tidak ngam ataupun tidak betul. Jadi pendamping ataupun jin tu, ya, menyerap ke dalam tubuhnya, menyebabkan dia jadi begini. Tiba-tiba terus datang doktor datang. Doktor ni kelakar juga lah sikit, saya tengok. Datang, dah selesai dah. Kata ustaz dia, dah selesai. Kenapa? Ustaz, aduh ustaz. Kenapa? Kata ustaz pada doktor. Menyesal lah saya tadi ustaz. Kenapalah saya tak ambil video ustaz, tengok ustaz berawatan tu. Tak terfikir pula dalam otak saya ni untuk ambil video. Kata ustaz, memanglah. Sebab ketika itu kamu rasa takut. Ya kan? Ya ustaz, saya rasa takut, gemuruh. Ya. Sebab tu kata ustaz, doktor tak sempat ambil video. Doktor ni pun dia punya gaya dia macam lembut sikit lah. Doktor ni lembut sikit. Sebab itu mungkin gaya yang lembut tu dia takut lah. Bahkan lebih takut dari perempuan tadi. Dari isteri kepada laki-laki yang kena gangguan, ya. Lebih kurang 15 minit kemudian si suaminya pun sedar. Bila dia sedar, dalam keadaan dia mengaduk kesakitan. Aduh. Dia tiup tangannya berdarah. Dia kata, yang kenapa tangan abang berdarah? Kenapa tangan abang berdarah? Kenapa yang kita? Bang, kata sini, abang tadi kena gangguan. Abang tak sedar kah? Tak, abang tak sedar. Cuba abang tengok TV itu pecah bang. Astagfirullah, kata suaminya. Cuba abang tengok almari itu bang, pecah bang. Astagfirullah, yang maafkan yang, aku betul-betul tak sedarlah apa yang aku lakukan tadi. Kata ustaz tu sabar, ya, sabar. Sebab ketika kau kena gangguan tadi, kau memang tak sedar, ya, langsung tak sedar tu. Jadi beginilah kata ustaz, saya nak bagi kau sedikit air penawar, kau minumlah air penawar ini. Kemudian ustaz tu cerita lagi, kalau boleh tinggalkanlah ilmu-ilmu yang bertentangan dengan agama, lagi-lagi jampi-jampi serapa ataupun jampi-jampi yang tidak sesuai dengan Islam, yang bukan daripada Al-Quran, jangan amal. Ya ustaz, kata laki-laki itu, ustaz, memang saya ada amal ustaz, ilmu-ilmu yang pelik-pelik, dan ilmu yang saya dapat ni ilmu yang seperti ilmu hitam ustaz. Oh, kata ustaz tu, itulah, ya, belajar ilmu silat tak salah, betul kata ustaz, tetapi yang salahnya bila kau baca jampi serapa yang bertentangan dengan agama. Sekarang kau taubat dan kalau boleh janji jangan amalkan lagi.
Dia kata, baik Ustaz, baik Ustaz. Tapi Ustaz, bagaimana Ustaz saya nak hilangkan ni? Kata Ustaz tu begini, peringkat awal, minum air penawar ni dulu, kemudian satu lagi jaga salat ya, sembahyang, nanti kami akan buat susulan semula. Inilah yang saya dengar perbualan di antara Ustaz tu dengan laki-laki ini, teman sekerja saya ini ya, peristiwanya. Jadi selepas itu dah selesai, alhamdulillah ya, alhamdulillah dah selesai, baik dah laki-laki ini dah sedar dari pergangguan. Maka Ustaz yang 4 orang tu pun mohon undur diri, dan saya pun ikut juga mohon undur diri, tetapi dia halang oleh laki-laki kena gangguan ni. Dia kata, Mat, tunggu sekejap Mat. Kenapa? Mat, nampak tak tadi waktu saya kena gangguan tu lah? Saya kata nampak. Kenapa? Tahu Mat, saya kata, aku rasa badanku ni seperti ada orang bertinggi di belakangku. Besar, aku nampak. Tapi aku tak ada upaya, aku lemah, aku tak ada kekuatan Mat. Saya kata, ya kah? Ya, dia kata, beginilah. Dia kata, stoplah, jangan cerita. Saya ni jenis penakut juga. Kalau boleh jangan cerita dulu lah ya. Ikutlah kata Ustaz tu, minum air penawar tu, dan nanti buat rawatan susulan ya. Kalau begitu saya minta diri dulu, boleh? Dia kata, ya Mat, berhati-hati Mat ya. Saya kata, insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kisah pengalaman selamku. Maka para penonton sekalian, begitulah sedikit cerita, bingkisan cerita daripada kisah pengalaman seramku ini yang pernah saya alami dahulu, sekitar tahun 2001 ya, 2001 dahulu pengalaman saya. Inilah yang sempat saya ceritakan. Sebenarnya panjang lagi, tapi saya ringkaskan untuk menjimatkan masa ya, sebab kalau terlalu panjang nanti membosankan para penonton sekalian. Moga-moga cerita ini dapat menghibur kita dan dapat menjadi iktibar dan pedoman kita bahawa janganlah cuba mengamalkan ilmu-ilmu hitam, lagi-lagi ilmu yang bertentangan dengan agama kita ya. Boleh jatuh berdosa dan syirik ya, kita hindarkan. Dan satu lagi, kita takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan takut kepada makhluk selain daripada Allah. Namun begitu, syaitan itu wujud, jin itu wujud, makhluk halus itu wujud, cuma kita tak nampak ya. Jadi mudah-mudahan cerita ini dapat memberi hiburan dan iktibar kepada kita semua. Sekian, bertemu lagi di siri-siri akan datang. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.